Hello semua, selamat datang ke Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Hari ni kita ada top model lagi, yang ni buku top model Dress Me Up dengan stiker. Tapi saya rasa saya nak buat dengan makeup. Kat sini saya ada eye colour palette. Berus pun dah ada sekali. Kita akan buat dress daripada makeup outfit. Saya harap menjadi. Kulit dia dah ada. Tak payahlah saya nak buat. Rambut dia pun dah ada. Nasib baik dah. Tinggal outfit dia je. Kat sini saya ada berus dengan satu baris eye colour. Jom mula. Selain tu saya ada air sikit supaya saya boleh basahkan sikit makeup ni nanti. Harap-harap dia melekat. Saya mula dengan hitam je. Saya rasa air ni tak membantu pun. Saya nak buat baju warna hitam. Tapi tiba-tiba macam okey pula warna dia. Saya dah letak warna kat sini. Cantik juga dia cover badan. Saya nak cuba buat highlight sikit. Ambil warna emas sikit. Saya kena guna hitam lagi sikit. Dia jadi jarang pula. Dress ni dah panjang, kat bahagian bawah ni, kat kaki dia memang jarang sangat. Saya nak cuba cover badan dia dengan hitam lagi. Tapi memang cantik juga guna eye colour ni. Okey, saya dah keringkan dia. Warna dia tak cover dia betul-betul lah. Susah juga nak guna warna ni, tapi dress ni menjadilah juga. Dress dia ikut bentuk badan. Lepas tu kat bawah ni dia macam kembang. Jarang sikit kat bahagian kaki. Saya rasa comel sangat. Saya harap awak suka dengan seronok dengan eksperimen ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak nak subscribe saluran ni, tekan je butang loceng supaya tak terlepas video-video baru daripada kami. Kita jumpa lagi lain kali di Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Bye.